Baiklah, semua peniaga kecil dan penjaja akan dikecualikan bayaran lesen bagi tahun 2021. Inisiatif itu dilaksanakan Kerajaan Negeri Terengganu bertujuan meringankan beban golongan sasar dan menggalakkan mereka terbabit dalam perniagaan yang memberikan pendapatan kepada mereka. Oleh itu, kerajaan ambil satu keputusan untuk tahun 2021 ini dalam bajet kita untuk mengecualikan bayaran. Bukan mengecualikan lesen. Lesen tetap kena ambil, kena periksa kesihatan, kena dengar taklimat dan sebagainya, tapi tak payah bayar. Cuma bayaran untuk sewa bangunan atau tapak masih perlu dijelaskan, dan untuk sementara ketika tempoh COVID-19 ini, kelonggaran turut diberikan kepada peniaga kecil dan penjaja berniaga di kawasan tumpuan pelancong. Jika patuh pada syarat ditetapkan, mereka layak untuk dipertimbangkan dengan pemberian lesen kekal pula.